Kerajaan Negeri Melaka melancarkan program pelancongan terbarunya Melaka Bila Larut Malam yang disifatkan paling unik bagi mencapai sasaran 18.7 juta pelancong semasa Tahun Melawat Melaka TMM 2024. Ketua Menterinya Datuk Seri Abdul Rauf Yusof berkata program berkenaan yang dianggap pertama di negara ini menawarkan pelbagai inisiatif menarik dengan harga istimewa di lokasi pelancongan terpilih di Melaka. Menurut Datuk Seri Abdul Rauf, program yang bermula pada 1 Jun ini adalah susulan kejayaan inisiatif kemasukan percuma di 9 lokasi pelancongan pada 20 Februari lalu. Tambahnya, program terbabit mendapat sambutan luar biasa sekaligus merekodkan 100,000 pelancong ke Melaka pada tarikh berkenaan. Jadi kita minta semua para pelancong dan pengunjung yang nak menikmati keindahan malam di negeri Melaka bermula pada 1 Jun, bermula jam 11 malam. Semua tempat-tempat tarikan pelancong sama ada River Cruise, Zoo Melaka ataupun Menara Tameng Sari, muzium-muzium akan memberikan kadar serendah RM10 untuk kita dapat melancong dan berkunjung dari negeri Melaka. Semua tempat-tempat kedai-kedai makan telah diberikan lesen untuk melanjutkan waktu perniagaan sehingga jam 3 pagi. Jadi tak ada tempat lain, tuan-tuan boleh datang berhibur bersama keluarga sempena dengan Tahun Melawat Melaka. Beliau berkata demikian kepada media selepas melancarkan Melaka Bila Larut Malam atau Melaka Nightlife sempena TMM 2024 di Bandar Hilir semalam. Hadir sama Esko Pelancongan Warisan Seni dan Budaya Negeri, Dato' Abdul Razak Abdul Rahman. Jelas beliau, program berkenaan hanya diadakan pada Sabtu minggu pertama setiap bulan. Melaka Bila Larut Malam berkonsepkan serampang dua mata dengan sasaran melonjakkan sektor pelancongan negeri dan ekonomi peniaga. Justru peniaga diberi lesen untuk beroperasi sehingga jam 3 pagi pada tarikh berkenaan. Dalam majlis yang sama, Datuk Seri Abdul Rauf menyampaikan hadiah cabutan bertuah kepada pelancong yang menginap dan membeli cenderahati TMM 2024 di Melaka.